Hi, Assalamualaikum guys. Welcome back on week 9. Okay, so this is our last business document, which is on minutes of meeting. Okay, so let's take a look on what is minutes of meeting is all about. Okay, so minutes are a record of a proceedings or a meeting and are kept to preserve a brief, accurate, and clear record of a business transacted. So it is useful to keep a minutes in a loose leaf book as it enable them to be typed. Okay, so just nak inform minutes of meeting ni adalah something that have been recorded during the meeting. Okay, so apa yang kita dah record during meeting tu kita panggil sebagai minutes of meeting ataupun minit mesyuarat. Okay, so there are four format that you should take a look on. First, untuk minutes dia ada main heading. Okay, so main heading must be typed by center, all capital letters and single spacing. Okay, tu main heading dia. Then secondary heading, centered, all capital letters and single spacing. Okay, so sama beza untuk main heading dan secondary heading tak ada kan, semua sama, center, all capital letters and single spacing. Okay, and then kalau side heading dia align to the left, then you need to underline. Okay, so kalau ada side heading korang kena align to the left sebelah kiri ni, and then you need to underline. Okay, next, paragraph spacing for content is double spacing. Okay, so dia kata side heading should be recorded in the following order. Okay, so this is apa sebenarnya korang punya side heading tu kena ikut turutan ni. Katalah soalan tiba-tiba uh, the the date of the next meeting ni tiba-tiba kat atas. So korang kena tengok, oh benda ni ada kena ikut turutan. So the date of the next meeting tu adalah dekat bawah. Okay, so korang kena tahulah. Okay, so first dia akan ada a description of a meeting which should included the type of meeting, place, date and time. Okay, so tu adalah yang first kali. And then name of those present with the chairperson's name first and the names of secretary last. Okay, so korang kena ingat kalau bila nak susun nama um, those yang present for the meeting, you need to listkan chairperson dulu and then secretary name adalah last. Okay, and then barulah masukkan nama orang lain. Okay, and then kena ada chairperson welcome if any. Okay, kalau soalan tu adalah. Okay, and then okay, so untuk name present tu, okay, name of those present, korang dia kata chairperson yang first kali and then secretary last. Tapi kalau untuk team members tu, korang kena sort mengikut alphabetical order. Okay, nama sahaja bukan title. Okay, contoh nanti kita tengok untuk sampel nanti saya explain balik. Okay, next, chairperson's welcome if any. Okay, apologies for absent. Okay, reading of the minutes of last meeting. Okay, method arising from the minutes, correspondence, general business, any other business, the date of the next meeting. Last one is the signature of the chairman and the date. Okay, so benda ni tak semestinya semua ada. Okay, depends kepada soalan. Kalau dia ada 1, 2, 3 and then lepas tu general business and then the date of the next meeting, ikut je lah yang tu je. So korang apa yang perlu korang tahu adalah this is the order of side heading. Okay, turutan dia. Okay, then dia kata committee members should be type alphabetical order. Committee members ni ahli selain daripada chairperson dengan secretary, which is selain daripada chairperson dengan secretary, korang kena type alphabetical order, susun mengikut alphabetical order, nama sahaja bukan title. Okay, maksud saya bukannya tak letak title, tapi apa yang korang nak susun tu korang tengok kepada nama. Okay, and then divider line for signature and date should be 2 inch length. Okay, so korang kena buat, nanti ada bila minutes of meeting kita akan ada those yang akan sign kan. Okay, so kena ada bila ada line tu, signature and date tu kena panjang dia adalah 2 inch. Okay, nanti saya ajar juga macam mana ukur. Okay, and then margins. Okay, so margin untuk minutes of meeting akan ada second page. Okay, so untuk first page top margin adalah 2 inch. Okay, left margin 1.5, right 1, bottom 1. Okay, so untuk second page yang membezakan dia adalah top margin sahaja, which is bila second page terus tukar 1 inch. Okay, so faham
So this is minutes of meeting ataupun minit mesyuarat. Okay, so let's take a look on the example of minutes of meeting. Okay, so ni adalah example dia. Untuk sampel number 1. Okay, so ingat first page adalah top 2 inch. Okay, top dia. Okay, so then ni adalah minutes of meeting ni adalah dia punya main heading. Dan secondary heading adalah dia punya companies meeting ke apa ke. So yang ni lah which is semua all capital, and then korang kena buat center and then single spacing. Okay, which is main heading dengan secondary heading. Okay, and then korang kena QS quadruple space. Okay, so sebab since ingat sebab yang ni sahaja single space, the rest yang bawah ni kecuali members present yang ni yang maknanya ni body semua ni adalah double space. Okay, so bila korang dah set double space, so maknanya 2 kali je lah kan, bukan 4 kali. Okay, sebab korang dah set double space. Okay, so ingat tapi kalau let's say korang tak tukar lagi, stay in single space, so korang kena type enter 4 kali. Okay, okay, so then barulah masuk place of meeting. Okay, so kadang-kadang soalan, ada juga soalan dia tak letak place of meeting ni. Terus dia kata, okay, the third meeting of office site council terus ayat dia macam tu. So korang kena tahulah, oh ni adalah place of meeting. So masukkan. Ataupun dia tak letak members present, dia terus ada members present were. So ni dah content tau. Okay, so korang kena tambah members present. Kena tengok kepada soalan. Okay, refer kepada manual. Okay, apa-apa pun refer manual. Okay, so masukkan place of meeting. Ingat ni adalah side heading which is aligned to the left dan underline. Okay, so ingat and then dia besarkan setiap huruf pertama ni, kecuali penyambung kata macam of, in ke. Okay, yang tu tak payah. Okay, so korang kena tengoklah mana huruf besar, mana huruf kecil. Then kena tab, then barulah masuk content. Okay, so sama untuk proofreader smart, tolong ikut soalan. Okay, salin sama macam soalan je. Do not rephrase the sentence. Let's say macam korang buat untuk untuk notice of meeting tu kan, ramai yang tukar dekat bila ayat date and day ni. Okay, jangan ikut sama macam soalan, jangan tukar apa-apa. Okay, and then barulah okay, so then masuklah members present. Okay, so members present were colon and then double space, then barulah masukkan nama-nama those yang present ni. Okay, so ingat nama-nama those yang present ni kena single spacing. Okay, so korang kena tukar balik, highlight, then tukar single spacing. Okay, so saya kata untuk committees member, okay, kalau yang tadi kan saya kata chairperson first and then secretary last kan. Okay, so kita tengok oh ni adalah Dr. Baharum ni adalah chairperson dia. Okay, and then Puan Hafizah ni adalah secretary dia. Okay, so chairperson first, secretary last. Then those team members, okay, committee members, korang kena sort mengikut alphabetical order. Those yang tak ada jawatan. Okay, tengok macam Dr. Zainuddin Zakaria, kalau ikut dia Z. Okay, suppose ni dekat bawah sini lah kan. Tapi sebab dia ada jawatan treasurer. Okay, so kalau ada jawatan terus masuk bawah chairperson. Then barulah nama lain yang korang susun. Okay, saya kata korang kena susun mengikut alphabetical order tu adalah nama, bukannya title kat depan ni. Okay, tengok nama dia. Oh, Puan Alisha. Okay, so ni adalah title kan. Okay, so Alisha. So korang tengok A. Lepas ni adalah Cik Wan Munira. Okay, C. Yang ni Associate Professor Ismail Hassan. Okay, so ni I, bukannya A. Okay, then ni Mawadah, ni Muhammad. Okay, and then barulah secretary last. Okay, faham Korang kena susun committee members mengikut alphabetical order. Those yang tak ada jawatan. Kalau ada jawatan terus masuk bawah chairperson. Dan barulah susun yang lain. Okay, and then masukkan minutes. Okay, so ni adalah content lah. Okay, side heading sama, align to the left dan kena underline. Okay, masuk semua content. Okay, then kita masuk second page. Okay, so bila masuk second page, top margin dia adalah 1 inch. Okay, so korang kena ingat top margin adalah 1 inch dan terus masukkan page number. Okay, page number ni bukannya korang insert dan insert page number, no. Ni korang masuk manually Okay, dah set 1 inch, terus letak number tu sebelah kanan. Okay, tahu ke mana nak klik? Okay, and then barulah masuk content. Okay, so sama yang dia double space semua. Okay, and then dah habis sampai adjustment. Okay, so ni adalah korang bila nak tulis yang ni lah yang 2 inch tu. Okay, which is chairperson dengan date. So ni adalah QS. Okay, so QS adalah
kalau dah sebab dah set double space, so 2 kali je lah. Okay, so nanti saya ajar macam mana nak set 2 inch tu. Okay, so kita tengok. Okay. Sorry. Okay, sekejap kita tengok dulu sampel tu. Sorry, ada technical error. Okay, so sampel tu sama, tengok kita set margin 2 inch. Okay, so ni dalam bahasa Melayu lah. Okay, minit mesyuarat. Okay, so tukar tempat mesyuarat, kehadiran ahli-ahli yang hadir. Okay, so ni sama Okay, bila ada jawatan bawah selain daripada pengurusi dan sekretari, terus masuk bawah pengurusi dan nama lain korang susun mengikut alphabetical order. Okay, and then masuk second page. Masukkan page number. Okay, and then semua tu. Okay, kejap kita try lagi. Kejap guys. Okay, nanti saya tunjuk pas untuk korang set 2 inch tu dekat video lain. Okay, so ni untuk penerangan pasal minutes of meeting dulu. Okay, bye.